Hai, Assalamualaikum. Hari ini saya nak masak kari ayam pencen. Special ya. Okay, jom kita tengok cara masak. Okay, ini dia bahan-bahan untuk kari ayam pencen. Kita ada ubi kentang 3 biji, dah potong. Tomato 2 biji. Halia dan bawang putih ditumbuk 1 sudu. Bawang besar 1 biji telah dihiris. Daun pandan 2 helai dah dipotong. Daun kari ada 3 tangkai. Ada kayu manis, bunga lawang, buah pelaga 4 biji. Ini dia ayam pencen 1 ekor dah dipotong dan dicuci bersih. Okay, sekarang jom kita tengok cara masak kari ayam pencen. Ini dia rempah-rempah untuk kari ayam. Kita ada serbuk kari ayam, serbuk kunyit, serbuk cili kering 2 sudu, serbuk ketumbar 2 sudu, ini serbuk jintan manis 2 sudu. Okay, rempah-rempah ni kita boleh guna apa jenis jenama pun boleh ya, suka hati. Okay, saya guna serbuk jenama babas. Okay, ini dia santan. Ini santan segar ya. Tadi kami parut dan sudah ambil santan segar. Nanti kita akan masukkan. Masukkan minyak. Okay, masukkan kayu manis, bunga lawang, buah pelaga. Tumis sampai naik wangi. Selepas itu kita masukkan bawang merah. Tumis sampai naik wangi. Lepas tu kita masukkan daun kari. Lepas tu kita masukkan daun pandan. Okay, kita masukkan bawang putih halia ditumbuk 1 sudu. Kita kacau lagi. Lepas dah tumis sampai naik wangi, kita boleh masukkan ayam. Ayam pencen. Okay, kita gaulkan semua sebati dengan bahan tumis kita. Okay, selepas dah tumis, kita biarkan selama 15 minit ya. Kita tak ada masukkan air. Okay, kita tutup selama 15 minit biar masak. Selama 15 minit itu, kita boleh selalu kacau-kacaukan ayam ya. Takut nanti dia hangus. Tapi ini tadi kita tak tambah air ya. Masak macam tu je. Kita dah perlahankan api tadi. Sebab cara macam ni, ayam pencen ni keras ya. Untuk kawan-kawan yang tak tahu, ayam pencen ni sangat keras. Tadi kita kena masak lama baru dia boleh lembut. Sekali lagi kita kacau lagi. Dan dia, tadi kita tak ada campur air tapi dia ada juga, dia punya stok ayam. Ayam masak pencen macam ni, dia akan rasa dia sangat sedap ya. Dia ada rasa perasa dia sendiri. Apa yang kita campur air, dia kena masak macam ni sendiri je.
dia selepas 15 minit. Sekarang kita boleh masukkan ubi kentang dan tomato. Lepas kita tumis ubi kentang tomato, kita tutup lagi 1 minit. Selepas 1 minit, sekarang kita boleh masukkan rempah-rempah kita. Masukkan serbuk cili kering, masukkan serbuk jintan manis dan serbuk ketumbar. Kunyit 1 sudu ya. Untuk kunyit ni kita boleh masukkan lebih sikit sebab dia membasmi kumannya. Jadi sekarang masukkan serbuk kari. Serbuk kari 3 sudu. Lepas masukkan serbuk kari, kita tumis lagi ya. Okay, selepas tumis sampai pecah minyak, kita boleh masukkan air. Kita tambah air secukup. Selepas masukkan air, kita kacau lagi. Sekarang, lepas mendidih kari kita, kita boleh masukkan garam secukup rasa. Lepas masukkan garam, kita kacau sedikit. Lepas tu kita boleh tutup dia. Kita masak lagi 20 minit. Sampai ubi kentang kita masak empuk dan ayam juga masak. Kita masukkan santan. Okay, santan kita masukkan separuh saja. Kawan-kawan boleh masukkan berapa kawan-kawan nak ya. Okay. Kita cek ubi kentang dah masak ke belum. Oh, dah masak okay. Ni. Okay, dah masak empuk. Sekarang kita rasa garam dulu. Okay, kari ayam pencen kita dah masak. Dah siap ya. Kita tutupkan api. Ini dia kari ayam pencen. Sila cuba dekat rumah ya. Bolehkah? Okay, sekarang kita mula makan kari ayam pencen ya. Makan dengan daun pisang. Okay, makan dulu ah. Sabar aja, sabar. Rasa dulu. Kalau lebih baik kalau cuma panen dok. Sedap ya. Memang cukup rasa. Ayam pun dah masak lembut sebab lama tadi dah masak selama 1 jam. Lemak. Sedap kan? Ayam makan dulu banyak lapar. Malah gaya. Saya mau sila. Sila. Mama mau mana? Macam mana? Cuaca, nampak. Sabar, sabar, sabar.
Ayo nak, cica. Nah. Ayana pun memang suka dia makan, ha? Anda pun sila cuba dekat rumah, ya. Makan dengan daun pisang, lagi sedap. Kayak gambun bubur nasi banyak sudah habis, ha? Tinggal sikit, tinggal sikit juga. Okay, ini saja untuk hari ini. Berjumpa lagi di online video. Bye bye. Bye bye. Bye bye.